Datuk Mudim mula menjampi manik supaya kanak-kanak tidak berasa takut dan lemah semangat. Mereka akan diberikan makan sirih dan manik yang dijampi Tok Mudim berkenaan. Kanak-kanak lelaki berumur 10 hingga 13 tahun dipakaikan baju dan dilayan seperti kerabat diraja dengan solekan dan pakaian tradisional. Baju Melayu bersama tanjak, selimpang bersilang di bahu berhias dan keris tersisip di belakang pinggang. Mereka diwajibkan mengambil bahagian dalam pelbagai ritual seperti melakukan persembahan korban ayam sebelum berkhatan. Pelbagai ritual seperti persembahan korban ayam, tarian ritual disebut merai di mana muzik tanpa henti dimainkan dengan instrumen tradisional sepanjang malam.